Assalamualaikum, semua kembali ke my YouTube channel Game On. Jadi untuk video hari ini, mana kamu bermain game Roblox A Superhero Breakfast. It's another beautiful morning in your neighborhood. Today is not any different and you going to use your powers to help people before breakfast. Watch out though, your father does not agree with using your powers for such a mundane task. But hey, who can blame you? You have superpowers. After all, with great power comes great responsibility. Itu tadi guys. Dalam ni sebenarnya Iman nak jadi superhero. Tapi ayah Iman tak bagi Iman guna superpower Iman tu dekat orang ramai. Tapi itu tadi guys, keharapnya Iman dapat ending, the good ending lah dalam video ni. Okay, before kita start, jangan tinggal like, share dan juga subscribe. Stay tune. Jom kita main sekarang. Let's go, gang. So, jom kita start terus. Okay. Ini siapa ni, Iman ke? Baru bangun tidur. Ngantuknya. Okay. Yikes. 30 minutes until breakfast. I should head out soon. Dad's probably still asleep. Like always. Yelah, ayah Iman ni suka tidur. Iman assume dia tengah tidur lagi sekarang ni. That door is a super creaky. Maybe I should open it slowly. Okay lah. Pintu Iman ni kalau Iman buka, dia punya bunyi dia kuat. Jadi Iman kena buka perlahan lah so that ayah Iman tak sedar, gang. But first, let me grab my cape. Okay. I am a superhero after all. Yalah, superhero mestilah kena ada cape dekat belakang. Ha, yes, ini Iman punya. Ha, barulah nampak macam ada gaya superhero. So, task pertama Iman, carefully open the front door. Okay, Iman boleh. Iman punya crayon. Okay lah. Buka dulu. Abah Iman tengah tidur kan? Tengok sekejap. Oh. Abah Iman tak tidur tu. Apa kita tutup balik? Okay. Alright. Kita buka pintu ni slow-slow. Tak nak bagi kantor, geng. Nanti kalau ayah Iman sedar, dia tak bagi Iman keluar rumah. Okay, relax, Iman. Relax. Oh, it's just get easier every morning. Nampak gaya Abah Iman tak sedar Iman keluar, geng. I should get going. People may need my help. Alright lah. I should be able to use my powers now too. Alright, so task seterusnya, find neighbors who need help. Ada 6 jiran Iman yang perlukan bantuan Iman dekat sini lah. Jadi, jap, sebelum tu dekat pokok ni macam ada nota dekat sini. Iman boleh baca tak nota ni? Dan Iman tak boleh buat apa-apa. Okay, Iman boleh switch power Iman ke QE. Okay, Iman ada heat vision, Iman ada flight, Iman ada x-ray vision, kita ada invincibility dan super strength, super hearing. Okay. Banyak juga kuasa Iman ni, tapi tak apalah. Jom kita bersembang sekejap dengan adik manis ni. Game on. I'm glad to see you. Good morning, neighbor. Ha, where's your cat? Ah, Iman tanya dia. Dia selalu bawa kucing, tapi yang ni Iman tengok dia tak bawa kucing pula bila dia keluar kan. I was wondering the same thing until I look up. Oh, kucing dekat atas pokok, geng. Muffin run off and got up this tree. Itulah, mungkin tua dia tak pandai jaga kot kucing ni. Itu yang kucing dia marah, merajuk sampai panjat atas pokok. Tak nak turun dah. Could you help get her down? Okay, I'll try my best. Hold on, okay? Jadi, kucing tu dekat atas pokok. Ai, dia dekat atas tu, geng. Korang nampak tak dia? Jadi, untuk naik dekat atas tu, for sure lah Iman kena pakai kuasa terbang, geng. Yep. Ooh, here kitty. Muffin, kenapa tak nak turun ni, Muffin? Apa yang awak marahkan sangat dekat tuan tu? Dia tak bagi awak makan. Bagi makan tak sedap. Patutlah awak ni merajuk. Okey, jom. Saya pun memang pun dah ambil. Kita tekan F dan kita turun balik. Okey, here you go. She did not put up much of food. Oh, fast. Oh my gosh, thank you. I was so worried she will not get down safe. It's okay, she's fine now. Thanks again, Game On. Bye. Alright, so settle lah satu. Awak jaga kucing tu dah elok. Bagi dia makan sedap-sedap apa semua. Kalau tak bagi makan sedap, dia merajuk lagi. Tak pasal-pasal aku juga yang kena mic atau pokok tu kan. Tak apa, jom kita proceed dengan... ini tengok masalah dia apa ni. Hi, Game On. Hello, I lost some stuff around here. Have you seen my keys? Kunci pula hilang dia ni. Iman pun tak tahulah cakap dekat dia. Saya ni baru bangun tidur je ni. Manalah nak tahu kunci awak tu dekat mana. Did you lose your stuff again? Yeah man, I just keep losing them. Dia ni jenis suka hilangkan barang. Selalu hilangkan barang. Dia sendiri tak tahu dia letak dekat mana. I don't know, they're around here somewhere tu. Okay lah, would you mind helping me find them? Okay lah, Iman pun gembira nak tolong dia sebenarnya. Okay lah, jom. Dia punya kunci dekat sini dia beritahu ada 4 barang dia yang hilang, geng.
apa banyak sangat barang kau hilang. Tak apalah, Imah rasa untuk yang ini, why not kita pakai in X-ray vision untuk... Alright, korang nampak tak ada macam shadow, bukanlah shadow, warna merah terang dekat situ. Itu menunjukkan ada barang. Dekat atas rumahnya ada ke? Sekejap bagi Iman flight dulu. Ada barang dekat sini. Oh, ada wallet. Lol, macam manalah dia boleh hilang wallet dekat sini lah. Okay, belum lagi. Makan dia kumpul semua dulu, geng. Alright, come on. Dekat dalam rumah ni ke? Boleh masuk ke rumah ni? Oh, tumpang lalu ya. Sorry ya, saya pecah masuk. Dekat rumah ni ke? Okay, dia dekat belakang rumah ni. Bukan dalam rumah Man. Maafkan saya. Okay, terbang balik. Oh! Alah, terjatuh pula. Bangun, Man. Aduh. Hai, itulah Iman dah lama sangat tak pakai super power. Disampaikan Iman tak boleh nak kontrol, geng. Bila Iman terbang, Iman nak kena berhati-hati lagi, geng. Kalau tak, Iman terpelanting jauh, geng. Okay, Iman dah dapat something tadi. Come on, bagi Iman X-ray vision. Ada lagi dua barang Iman nak kena cari. Iman percaya ada dekat kawasan ni, geng. Yang ini apa pula ni? Right, inilah dia kunci yang dia nak cari tu. Okay, seterusnya ada barang lagi dekat sini. What? Okay, shovel. Macam mana orang tu boleh hilang shovel? Shovel tu boleh hilang. Dia letak rata-rata dekat mana tu? Dalam rumah jiran lain tu. Hello, brother. Where you found them? Yep. You say my wallet was on the roof? Yes. Dia punya wallet tu dekat atas bumbung rumah. Iman sendiri pun tak tahu macam mana wallet dia boleh ada dekat situ, geng. Okay lah. Yes, your wallet was on the roof, sir. Well, that's odd. I don't remember. Anyhow, thanks for your help, Game On. Happy to help, sir. Anytime. Okay lah. Jadi, Iman dah tolong dua orang dekat sini. Dan Iman nak tolong sekejap. Iman nampak ada jiran ni. Tengok, dia tengah cakap, what? Kereta dia ke van dia ke? Tak tahu, nampak macam beku, geng. Dia beritahu, I'm so glad to see you. Yep. Saya datang untuk menolong. Good morning. Okay, sekarang ni apa kena dengan kamu punya kereta ni? That's the thing. So, I woke up this morning and then went to go heat up the car. And boom! It was just covered in a block of ice. Weirdly enough, it's not even below freezing. Yep, Iman perasa pelik, geng. Macam mana kereta dia boleh beku sampai macam tu sekali? Sedangkan sekarang ni bukannya musim salji, geng. Musim panas. Macam mana boleh jadi beku tiba-tiba? Tak apalah, please tell me you can help. I have to get to work in 15 minutes. Okay lah. Iman akan cuba tengok lah apa Iman boleh buat dengan kereta awak ni. Iman nak kena berhati-hati, geng. Sebabnya, Iman ada heat vision. Iman ada invincibility. Mungkin lah tak super strength. Adakah Iman patut pakai super strength untuk pecahkan ice ni? Tapi Iman takut kalau Iman pakai super strength, Iman tumbuk kereta ni. Takut dengan kereta tu sekali rosak, geng. Orang ni nak pergi kerja. Super hearing. Okay lah, Iman pakai heat vision. Okay, step back. Iman nak bagi korang nampak. Korang nampak mata Iman, geng. Yes. Dia menjadi. Korang tengok tak? Ice tu dah start cair, geng. Let's go. Iman sabar. Sikit lagi. Saya tengah cuba ni nak cairkan ice yang ada dekat kereta ni. Alright. Yep. Almost there. Iman tahu awak lambat nak pergi kerja. Yep. You did it. Hooray. Happy dia. I cannot thank you enough. Now I can get to work. Okay lah, no problem sir. Pergilah kerja. Maybe keep your car in the garage next time, okay? Oh, you don't have to tell me twice. Thanks again. But one more thing though. Apa lagi ni minta tolong ni? Apa dia tu? I saw you do that cool laser heat thing out of your eyes. Yep. Iman memang ada super power yang boleh keluar laser dekat mata Iman, gang. Do you think you could heat up this coffee? Okay lah, I love to help, sir. Iman pelik. Macam manalah kopi dia pun. Takpelah, mesti Iman tolong. Saya tolong. Iman nak panaskan dia punya kopi, geng. Dah cukup panas belum? Tak cukup panas lagi. Okay, saya tolong. There you go. Should be nice and toasty, but not too hot. Okay, Iman tak nak bagi panas sangat. Thank you so much, Game On. Korang tengok muka dia happy dah, geng. They're excited. Dah lagi semangat dia nak pergi kerja. Okay lah, pergilah kerja. It's not superhero breakfast without coffee. You got that right? Alright, okay. So, Iman dah tolong 3 jiran Iman dekat sini. Iman perlu tolong lagi 3 orang. Iman perasan macam ada orang kat belakang. Korang nampak tak hujung sana tu? Apa dia buat dekat hujung sana tu pun? Iman tak tahu. Takpelah, jom kita bersama dengan dia sekejap.
Mungkin dia ada masalah. Korang tengok muka dia pun tengah sedih tu. Ha, macam tengah fikirkan sesuatu. Okay. What are you doing way out here, man? You will not believe it. But, okay. Apa dia tu? Cuba cakap. I've been trying to track a tornado since last night. A tornado? Dia nak track tornado buat apa? Puting beliung tu. Itu bukan perkara main-main tau. Ah, I could not believe it either. I'm certain there's one forming, but I cannot seem to pinpoint its location. I did not want to alert everyone else if it was not coming this way. Anything I can do to help? Ah, Iman pun cakap lah, ada benda tak Iman boleh tolong untuk settlekan masalah tornado dia tu. It is best you go back home for now, game on. So, maybe I could use my super hearing to find its location. Okay lah, alright, good luck, sir. Okay lah, apalah. Dia ingat Iman tak boleh nak tolong dia. Iman ni superhero kot. So, right now, Iman nak kena find tornado. Tapi kena menggunakan kuasa super hearing. Ha, okay, kita tengok sekejap. This is it. Alright. Dia memang kena digelap, geng. Oh, I've pinpoint the location of tornado. Iman dah dengar tadi. Ada, memang ada bunyi tornado tu, geng. It's gonna start from over there. I've been trying. Oh, yeah. Okay, settle. Thank you, but I better go alert. No need, I can stop it. Ooh. Dia kata Imam gurau, mesti Imam boleh tolong hentikan tornado tu. Imam ni superhero, geng. Dia ingat Imam ni superhero lemah ke? No, just stay here and if things go south, get to safely. I don't know what to say. I'll be back in the jiffy. Eh, okay. Itu dia. Korang boleh tengok tornado tu macam mana. Sekarang ni nak stop tornado ni macam mana ni? Imam nak kena guna kuasa apa ni? Super strength? Super hearing tak boleh. Super strength. Super strength kot. Macam ni kot dia merasa. Iman nak try tumbuk lagi sekali. Sabar sekejap. No. Yes. Korang boleh tengok nyawa tornado tu dah kurang, geng. Tapi Iman nak kena berhati-hati sama. Takut Iman dengan Iman sekejap terpelanting. Korang tahu tak? Jom Iman nak stopkan sekejap. Puting beliung ni bukannya kecil. Boleh tahan besar juga ni. Kalaulah puting beliung ni datang dekat kawasan rumah kejiranan Iman. Bukan setakat rumah jiran je hancur. Rumah Iman sekali hancur. Iman tak boleh bahayakan diorang semua. Iman tak boleh bahayakan ayah Iman. Back off. Tornado ni nampaknya macam tengah geram ni. Okay, nyawa dia pun dah separuh. Apa? Superhero tak boleh takut. Teruskan. Hit. Oop. Belakang sikit. Oop. Jangan bagi tornado tu pergi sana. Yes. Woo. That was awesome. Mestilah awesome. I'm just glad I could help. You know, glad you could help. You just saved the whole neighborhood, man. Yep, I guess I did. I'll be on the lookout for any more of them. You are the real hero. Anytime. Ciao. Alright, okay. So, Iman dah pun tolong. Okay. 4 jiran. Iman perlu tolong lagi 2 jiran. Iman dekat sini lah. Okay, yang ni siapa ni? Hey, stranger. Hey, what's up? I don't think I've seen you around here before. Iman rasa jiran ni mungkin baru berpindah kot dekat kawasan kejiranan Iman ni. I'm new to the neighborhood. Kan nak cakap, I just arrived early this morning. Oh, well, welcome to the neighborhood, man. Thank you, I'm just trying to get my yard in order. Oh, what's wrong with it? Well, this is the first time I had a yard to clear. I'm looking to create a nice garden, but there's a lot of stuff in the way. Apa benda lah yang dekat belakang rumah dia ni? Batu ke? Sebab orang ni cakap dia nak buat garden kat kawasan belakang rumah dia. Cuma korang boleh tengok lah. Belakang rumah dia tu penuh dengan batu-batu besar. And I'm not sure where to start. No worry, Iman boleh tolong. Jangan risau. Really? That will be seriously great. Thank you. The pleasure is mine, sir. Okay, jom. Kita tolong sekejap. Clear the trees and rock behind the yard. Iman rasa pakai super strength kot. Yes, sir. Pakai super strength. Settle terus masalah Iman semua. Hancur kayak gini. Yang ini pun sama. Batu, pokok. Semuanya. Ow. Hati-hati, Iman. Okay. This one. Okay, kawasan ni dah clear. How about this? Yeah. Yes. Batu ke, pokok ke, besar ke, tak besar ke, Iman boleh hancurkan. Iman boleh boleh bersihkan. Senang cerita. Yang ini pun Iman tak minta bayaran tau. Tolong diorang ni semua. Iman buat ikhlas lah orang kata. Yelah, with great power come with great responsibility. You know, I cannot believe it. I'm glad you like it. Tapi tak habis lagi belakang tu. Dah settle ke? Okay. I cannot thank you enough for your help. Okay. It was my pleasure, sir. I'm going to get some seeds and start planting. Okay. Good luck with your garden. Thank you again. Alright lah. Selamat
buatlah apa yang patut, apa yang nak buat, eh. Okay, so ada lagi seorang lagi jiran Iman yang nak kena tolong. Adakah Iman nak kena masuk dekat rumah ni? Iman tak nampak, geng. Boleh masuk rumah ni. Rumah ni tak masuk lagi tau. Knock, knock, knock. Hello. Oh, tak ada orang pun. Iman rasa ini rumah jiran depan Iman kot. Okay. How about this one? Hello. Ya, kenapa ni? Ada nak tolong apa-apa tak? Tak apalah. Mungkin orang tengah bergaduh kot. Okay, apa kata dengan budak dekat sini? Hi, Game Ons. Ah, hello. It's my birthday in like 5 days. Oh, awak punya hari jadi lagi 5 hari. Ya, yeah, okay. Iman ucapkan selamat hari jadi lah. Iman celebrate awal. Thanks, dude. Okay. What are you gonna get me? Eh, dia nak suruh Iman beli barang. Bagi hadiah dekat dia. Ya, yeah. You forget. Didn't you? Iman lupa. Sorry lah, ya, budak. Iman lupa. Iman banyak sangat benda nak kena buat tau. Iman nak kena selamatkan dunia lagi ni. Tak ingat lah jadi awak ni sebenarnya. Well, maybe you can make it up to me. I'll see what I can do. Okay lah. Find a way to make it up to him. Awak nak sibuk apa ni? Yeah. Macam tu ke? Awak nak sibuk macam tu ke? sekejap. Iman ada lagi tak strength Iman tak pakai sekarang? Invincibility. Ooh. Yuhuu. Jom. Budak ni ikut Iman ke? Tak pun. Okay lah. Find a way to make it up to him. Sekejap. Iman nak kena nak beli hadiah untuk dia ke? Macam mana ni? Ke dia nak keluar dari sini? Sekejap. Iman pakai ni sekejap. Okay. Dan tak ada apa-apa yang jadi pun. Oh, okay. Tak pandai bermain. Super strength. Ah. Okay, tak ada apa-apa yang jadi lagi. Sekejap. Bagi Iman tengok dulu apa Iman nak kena buat untuk budak tu. Oh, yes. Sekejap. Iman rasa macam nak kena cakap dengan... Ah, nampak tu dia beritahu. Hopefully, no one invisible is listening. Tapi Iman nak dengar buat cakap. Alright, dia cakap apa ni? Yeah. Korang nampak tak Iman dekat sebelah belakang tu? Okay lah, he's inside of his room. Iman rasa yang ni parents budak tu kot. So, what do you think we should get him? I heard him talking about wanting that new action figure. Yep, dia nak main lah. Dan Iman pun dengar je lah pasal, je lah telinga kan. I think he really love it. He's been talking about it for days. But what about the new book he wanted? Takkanlah nak bagi budak tu buku. Ada ke yang nak buku? Budak kan, takkan nak baca buku pula. Mestilah nak mainan. You're right. How about we get him both? Ooh, that's a great idea. I will order them today. Okay, so dah settle. Iman nak bagi, Iman nak bagi tahu dekat budak tu apa hadiah yang dia dapat. Dude, you will not believe what I found out. What, dude? I know exactly what you're getting for your birthday. Tapi itulah, kali kau bagi tahu dekat budak ni apa hadiah yang dia dapat sempena hari jadi dia. Tak surprise lah macam tu. Tapi budak ni nak tahu sangat, dan Iman bagi tahu je lah, geng. Okay. Wait, how? That's a secret. Well, you have to at least tell me what it is. Tak boleh lah bagi tahu. Alah, budak ni pun. Yelah, yelah, Iman bagi tahu je lah. So, you getting an action figure and a book. I'm not sure about book though. Dude, yes, that's exactly what I wanted. Thanks so much. No problem, bro. But I'm better get going. Okay, bye Game Ons. Bye-bye, budak. Ching! Alright, okay. Budak tu pun. Tak surprise lah jadinya. Okay, go back home in time for breakfast. Okay, Iman rasa nak kena pakai invincibility. Oh, wait, what? What exactly are you doing outside? Ini Abah Iman kan, macam mana dia tahu? Iman betul-betul dah pakai dia kuasa invincible tadi tu. Father, I just want getting some fresh air. Iman hanya nak ambil angin pagi je. Udara pagi, fresh air bah. Is that so? Yep. You think I don't know? Tahu pasal apa bah? Janganlah nak buat-buat innocent depan Abah ni. Huh? I don't know what you talking about, Father. You know exactly what I'm talking about. I'm putting an end to this. Father, wait. Dia nak buat apa ni? Fly up. Ui. Iman kena terbang untuk. Okay, fly up to space to stop your father. Alright. Let's go. Okay, mana Abah Iman? Kena pergi ke langit. Kau ni merasa. Okay, jom, jom, jom. Jangan cakap Abah Iman pun sebenarnya ada super power juga. Father, don't do this. Tolonglah Abah. This planet is filled with life. You cannot just take that away and I will not let you. You always were like your mother, son. These people are nothing. Except on the face of this universe, we can start anew. Leave this world behind. You, me, we are not like these people. Iman macam... Aduh, Abah Iman ni fahaman dia lain, geng.
kita ni sebagai dah ada superhero tu kena tolong orang, dah ada kuasa kena tolong orang. Tapi Abah Iman tak, dia select, dia tak nak berkawan dengan manusia-manusia yang tak ada superpower ni. Superhero pula kan. Okay lah, how could you be so heartless? Kenapa Abah ni memang tak berhati perut langsung ya Abah? I'm giving you a choice to join me or die. Takkanlah Abah ni sanggup nak bunuh anak dia sendiri. Tapi Iman beritahu, I'm not like you, I'm nothing like you, then this is your destiny. Alright, so sekarang ni inilah dia. Shoot at your father with heat vision. Abah, kalau ini Abah mahukan, marilah kita bertarung. Are you really gonna die for a bunch of nobodies? If it's the right thing, think game on, think. I've already think, made up my mind. Ah, Iman lawan dengan Iman sendiri, geng. Masing-masing menggunakan heat vision dan siapa yang menang? Wait, what? Okay, ending apa ni? Earth was destroyed in the aftermath, but hey, at least you defeat your father. Apa gunanya kalau Iman kalahkan ayah Iman? Kalau bumi tu musnah juga, Iman hilang dua-dua, geng. Iman hilang bumi, Iman hilang ayah Iman, geng. Apa punya ending lah ni? Saya nak try sekejap, tengok dapatkan ending lain, geng. So, jom. Carefully open the front door. Dan Iman buka. Macam tak ada apa-apa je, geng. Okay. Iman tekan lagi. Iman nak tengok sama ada kantoi tak? Kalau Iman keluar ni. Okay, then. Iman keluar macam tu je. Semudah A, B, C, D, F, G, geng. Easy. Yang ni Iman nak tolong baliklah 6 jiran Iman dekat luar ni, geng. But anyway, guys. Korang boleh tengok lah. Itulah dia ending yang Iman dapat. Pelik betul ending tadi kan. Apa pun, hopefully korang enjoy. Jangan like, share, no, subscribe, komen kat bawah. Apa lagi game menarik yang patut Iman main dekat channel Iman ni. Okay, so jumpa lagi dalam video kita tengah. Assalamualaikum. Game on. Bye-bye semua. Ciao.